Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good day to all the viewers. FoxFix minta maaf sebab bilik ni besar sikit, tapi FoxFix nak kena buat video ni cepat sebab video ni kena siap awal bulan 8. And hari ni kita akan cakap pasal lighting. Kita tengok apa yang ada kat sini. Sekejap kita zoom. Okey, tu dia. Ni kalau kita duduk kat sini, itulah kamera dia kan. Hai, tu kamera dia. Ni Fox akan letak kamera ni dekat sini. And ni pula audio kita. Ni audio kita sebab nanti kita cakap tu jadi mikrofon lah. Ni phone apa ni? So gang, ni phone Galaxy J1. Dia phone lama. Fox paksa beli phone baru sebab phone lama ni kan dah tak support WhatsApp sekarang. And kalau nak ambil gambar resik ke apa, gambar je tak clear. So Fox kena beli phone baru. Phone lama ni masih function tau. Nampak tak? So kita buat guna audio record. Sebab apa kita jangan buang? Sebab barang ni dia dah berjuang dengan kita dulu. So kepada korang yang ada barang-barang elektronik yang lama, jangan buang. Sebab dia orang dah berjuang dengan kau. Guna je sampai dia betul pergi untuk selamanya. Okay? Kita sambung kisah kita hari ni. Okay kan? Hari ni kita akan cakap pasal basic lighting lah. So ni mikrofon. Okay, pan sekejap. Tu kipas. So kalau boleh sebelum shoot tu memang mikrofon ni je kan. So kau tutup kipas dulu. Bila tutup kipas kan, bila letak mikrofon dekat sini ke apa, suara kau akan lebih clear lah. So sekarang ni kita tengok betul macam mana nak buat lighting. Sebab ramai orang tanya kan, Fox macam mana nak jadi entertainer? Wih, korang boleh jadi entertainer kot. Kepada orang yang nak jadi entertainer, korang cuma perlukan smartphone lah. And phone lain kalau untuk jadikan mic. Tapi kalau tak ada mic, kau jerit dia kuat-kuat supaya mic dekat kamera kau dengar. Bila penonton pun dengar apa yang kita nak cakap, baru ada viewers nanti, InsyaAllah. So kita teruskan dengan macam mana nak set up lighting. Okay, first kita tahu kan main light tu apa, cahaya kuat daripada belah kanan atau kiri, ataupun mana lah cahaya kuat, paling kuat lah tu main light. And kita ada key light. Key light ni macam cahaya kedua sokongan. Dia macam lemah sikit daripada main light tadi, supaya dia nampak bahagian kanan atau kiri muka korang. So tak ada muka korang sebelah gelap ke apa kan. And kita ada backlight. So untuk case ni, backlight ni untuk tunjulkan orang tau, tunjulkan diri kau ke hadapan kamera. So sekarang dinding ni putih, and Fox pun rambut warna hitam kan, tak putih lagi. So rasa tak payah backlight sebab kita guna dinding je sekarang ni. Okay. So sekarang ni muka Fox tanpa lighting lah. Tanpa lighting. Lepas ni kita buat muka Fox ada lighting pula. Kalau korang tak nampak beza dia, Fox bagi screenshot, jangan risau. Sorry lah, minta maaf sangat tergesa-gesa sebab kena cepat ni. Okay, sekarang ni muka Fox dengan lighting. So korang dapat beza tau. Dapat beza macam kalau kita guna konsep kat sini kan, main light dia atas tu lah. Nanti Fox tunjuk main light dia, key light dia semua. So ni lah beza muka Fox dengan lighting. So bila ada lighting kan, korang nampak muka ni macam gembira sikit, meriah sikit, hidup sikit daripada biasa. Kalau macam tadi tu, nanti korang tengok beza je. 2 screenshot. Okay, korang pastikan Okay, sekarang kau dapat pastikan kan beza lighting dan tak lighting kan. So nak kata yang semua video patutnya ada lighting lah, supaya audience korang rasa refresh, rasa fresh gila video dia ni, aku nak tengok sampai habis macam tu. So biar kita bagi awesome atau beautiful video kepada orang lain, supaya orang lain tengok dengan hati yang gembira. And bila diorang gembira, diorang akan tunggu next video kau. So tak nak share langsung, kau telah menjadi seorang entertainer. Macam tu lah nak jadi entertainer kan. Sorry sangat rambut tak kemas, muka tak kemas, kadang-kadang berminyak, berpeluh semua, sorry lepas tu, apa jadi kalau kita tak ada duit nak beli lighting, atau kalau kita baru nak start? Sebenarnya Fox pun baru start. Jom Fox ambil kamera ni, kita tengok apa yang Fox nampak daripada sini. Okay, jom. Okay, Fox ambil kamera. Alright, tu main light kita. Tu main light. So tengok tu main light kita kan. And kalau kau tak ada lighting, tak apa. Ni benda tadi, sorry lah, bilik Fox tak kemas. And tu cermin tu daripada main light tu pergi kat cermin tu, pancar kat muka kita kat sini. So daripada main light ni juga kita ambil cermin, pancar kat muka sini. Sebab apa Fox ambil kat sini? Macam nak buat ni, sabar jap, kita pergi buat selfie mode. Okay, so sebab apa kita ambil lighting daripada belah situ dengan belah sini? Sebab kalau ikut logik kan, kalau tak ada lighting ni,
korang boleh nampak ikut mata Fox ni tak ada lighting kan, sap, nampak mata jadi hitam. Bila lighting macam ada cahaya kat situ. So kalau gelap macam ni, orang nampak kau macam orang jahat tau, macam ish, budak ni jahat gila. Tapi kalau buat macam ni, macam ish, budak ni hidup lah. Hai, duduk lampu ni buatkan muka kau hidup kan. Dan ni center. Jap kita tengok daripada view Fox pula. Tengok balik So ni nanti kamera tu letak kat sini. So bila kau hadap sini, dekat phone ni pun nampak dah cahaya tu kan. Cahaya ni sebenarnya daripada lampu atas tu, main light tu. And cahaya ni sebenarnya daripada lampu atas tu, main light tu. So nak tak nak, kita dah ada main light. Dan dua ni Fox anggap sebagai key light. Macam mana dengan backlight? Backlight nak ke tak, jawapan dia tak ya. Sebab kalau tengok background ni dah macam color lain dan Fox ke lain. So nak tak nak, nanti bila orang tengok video tu, orang akan nampak Fox sebab dia kontra kat situ. And function backlight ni nak menonjolkan diri kau lah. Kalau contoh belakang ni ada macam almari ke apa semua, korang kena letak backlight sikit kat belakang. So untuk Fox ni, Fox perlukan lampu lah untuk buat backlight, untuk hias sikit. Sebab ada komen daripada orang untuk Fox hidupkan sikit suasana set yang Fox nak gambaran. So Fox harap semua ni function. And kamera pun dah nak memory full, kamera phone. Fox guna phone je, kalau tak percaya tengok ni kan. Fox guna phone. And phone lagi satu ni, Android ni untuk audio. So full letak sini. And we'll see you on the next video. Fox harap tips-tips ni beneficial untuk orang yang baru nak involve jadi entertainer. And ni hari ni sebenarnya tutorial pasal lighting. Korang dapat belajar key light tadi, 2 key light Fox guna. Dapat main light atas tu, and dapat backlight. Backlight kita guna dinding je, so dia reflection. So kita boleh kata tu backlight lah, sebab kita menonjolkan diri kita. And upon that, we'll see you next video. Peace out. FoxFix harap video ni bermanfaat untuk orang lain. Korang share je kepada semua orang. Sebab FoxFix tahu semua orang kadang tak mampu beli lighting semua. Kita guna apa yang ada. Sebab apa? Kita digunakan akal fikiran. Dan kita juga sebagai khalifah di muka bumi memang diciptakan untuk solve problem. We'll see you in the next video. Peace out. Sorry lah, baru nak sikat rambut. Petang lagi pergi cycle. Ciao. Nampak sikit belatan tu, alamak tak nampak. Ada keliling tau, macam rainbow. Besar. Masalah dulu tak susah mana, sekarang makin sukar. Hadapinya satu-satu, janganlah kau gentar. Tempuhinya, laluinya walau hati berdebar. Masa semakin suntuk, kita tetap bersandar. Saudara kita kat luar bertarung bergadai nyawa. Aku tahu kita tak boleh disamakan mereka, tapi at least bermanfaatlah sikit untuk manusia. Kasih dalam hidup masa